Cutting groom tape. Hana Karin Groomedevi. Hana Karin Groomedevi. Oh. No, I got it. No, I got a symbol kilo taberu. Okay. Eta mira, o jene pa ona ne. O jene pese. O le tamari o kai tamana ne ya lo cho gimi. Yuki. Oh, you, madam.
antara unjuran dia panjang. Mandela go pancara pancara na kita kambal. Ia kau dapat angkat dijul. Ya menanda bela cuma tu atau cara bermain dam. Ando nunggu banyong. Mais ma cette là je me sens à vérifier. Ah, ça veut te dire. Ente? Ça veut dire qu'il y a des rares. Kena, aku kangen rasa nutri. Amaluk, mana maju rasam? Mana dia maju kenyang diu? Mana dia maju kenyang diu? Entah ada apa tu. Aku betul awal. Jadi ada yang daru cik. Granjuma, oh. Angkat apa nak gombat? Kamu kan nak ada cara, kamu angkat apa lagi? Bom bersih lah, kamu kan nak perang. Baru kan ya, patah-patah. Kau tak kiki nak kiki nak angkat apa perang? Gitu.